Yo, sahabat-sahabat korang semua, apa khabar? Korang semua jaga dengan baik. So, hari ni kita berada di PHP Gombak. Yeah. So, ada satu sebab kita berada di sini. Kita nak test motor naik genting. Dan motor apakah itu? Ini dia, Yamaha MT-09 2024. Yes lah. So, hari ni akan bawa motosikal ni naik genting. Itu yang bestnya tu. Finally, setelah menunggu sekian lama, saya dapat mencuba motosikal MT-09 2024 ni. Okay, jom guys. Okay, first kali yang memang paling ketara perasan compare dengan V3 dengan V4 ni ialah cara kedudukan dia. Okay, V3 apa yang suka ialah seat dia flat ni, seat dia macam step up. Tapi saya tak tahu kenapa, mungkin saya saja kot, mungkin ketinggian saya. Motosikal ni memang saya rasa macam ni, handlebar dia macam ke bawah sikit. Atau full pack dia macam ke belakang sikit. So macam dia lebih sporty lah. Dia lebih naked bike. Kalau V3 tu dia macam antara motard dengan naked kan. Tapi ini confirm memang rasa naked bike. Rasa habis lah. So cuba kita tengok boleh tukar tak dia punya mode. Oh boleh shoot. Okay, sekarang yang bawa rain mode Ni rain mode. Basically power delivery dia lagi linear lah, lagi user friendly lah, tak gersang lah. So kalau kita tukar street, okay, street dia lagi, dia control power delivery tu. So street ni daily use ni paling best lah. Basically ni mode yang korang akan guna lah sentiasa. Sport ni dia gesang sikit. Dia punya rev naik, hajukan dia kuat lah bila korang buka macam ni. Okay, kita try custom tu. Custom one yang saya buat. Okay, kita control custom tu. Semua 3 power 2. So, sekarang kita try sport mode. Berapa jam nak balik ni? Jom kita tengok berapa lama untuk saya sampai ke genting Awana, ke nenek atas. Tengok pukul berapa sampai Awana dulu, dan baru kita decide nak pergi ke atas ke tak. Honestly dia punya seat, itu saya bawa T7 kan, seat dia parah nak mampu. Tapi sini okey. Sini macam lembut lah pula comfort lah pula. Okay, honestly memang motor ni power kan. Memang akan fully utilize lah 118 horsepower ni. Dia just nice lah. So dia memang motosikal yang agak torky lah. Dia nak pergi je. Tapi bagi saya lah kan, dia punya suspension dengan handling dia standard ni, dapat rasa lah dia punya improvementnya daripada V2 lah. V3 tu pasal banyak orang tak tahu lah, dia punya kepala dia, ada yang tak suka, ada yang suka. Bagi saya macam, saya suka seat flat tu tau. Saya suka dia macam straight, macam motard macam tu. Ini dia macam sport bike seat kan. So bagus lah, korang tak slide ke belakang lah bila korang betul-betul enjoy motor ni kan. Dia korang ada hook tau. Saya 5 kaki 10, kaki saya panjang. Kadang-kadang macam saya duduk ni, memang bontot saya rasa belakang tau. Memang saya duduk bagian posisi belakang sekali. Pasal kaki je. Agak nimble gila motor ni. Alright. Udara yang suasana, yang udara yang tersangatlah cantik di genting ini.
sangat lah pula kereta kan. Memang motosikal ni dia memang design untuk jalan-jalan macam ni lah. Nak naik ni effortless. Okay, so korang fikir lah kan, dah lah dia punya steering ni agak light lah, nimble kan. Lepas tu dia punya torque pula kau-kau. Sendiri mau ingat lah kan, kalau naik genting ni memang tak ada hal lah selama nak mampus. Ni kalau setting suspension yang motor ni terbaik lah right. Oh, corner-corner semua tak ada hal. Okay, ini macam boleh jatuh cinta dengan motor ni. Alamak, baik. Lama sebenarnya. Oh, kalau tak ada kereta ni, kalau tak banyak kereta ni, oh my god, best gila motor ni. Gila bhai, best gila ni. Alamak. Aduhai. Oi. Bahaya. Hasutan motosikal ni sangatlah kuat. Kan. Aduhai. Serius lah. Serius motor ni. I'm in love. I am in love. Sekali-sekala bawa motor ni main track best ni. Korang ni motor ni macam dia ajak korang nak lenjan tau, untuk lenjan tau. So memang saya datang sini pun memang korang takkan sedar. Tahu-tahu korang dah 17, 18 macam tu. Selamba baik. Dan motosikal ni stable tau. For a naked bike, dia tu sangatlah stable. Tapi angin tu korang rasa lah pasal naked bike kan. So kalau ada fairing sikit ke apa ke untuk highway, memang just nice lah. Tapi jalan macam ni, naik bukit, corner kiri kanan, oh, ini rumah dia. Ni memang dia punya playground. Honestly, I rasa dia punya food pack dengan seat dia agak dekat lah.
So korang tengok angle kaki air ni tajam juga lah. Tak adalah dekat sangat okey lah. Tapi bagi orang yang lebih tinggi pada 5 kaki 10 akan rasa dia dekat lah. Oh my god. Ya Allah. Best gila. Seriously, effortless je pernah ambil kau. Wah, geng Harley. Harley. Hey, member dari Thailand. Semua geng Thailand. Dia datang nak tengok genting kot. Dan I tak guna gear 2 pun. I memang maintain gear 3 je. Dah okey dah. Gila babi. Lonjak-lonjak motor ni. Oh lama, gila babs. Ini dah lama tak main track lah. Rasa kena masuk track lah. Kasih lepas sekian sikit kan. Lompat serius. Kalau korang tak pernah try MT-09, tak kisahlah mana-mana version, korang kena try tu, baru korang faham apa maksudnya Master of Torque. Dia memang bagi terus. Memang korang rasa lah. Dia macam tarik. Korang bawa sekali je tu korang terasa macam tangan korang lain terlebih panjang gitu. Okay, jadi cerita sikit tentang motor ni. Beberapa spek in case korang nak tahu. Okay, motosikal ni berkapasiti 890cc ya. Okay, dia 3 silinder 4 stroke, liquid cool, double overhead cam, 4 valve. Bore and stroke dia 78 Nm kali 62.1. Dia punya horsepower ialah 118 horsepower. Maximum torque ialah 93 Nm of torque. Dia punya RPM kat maximum power dia adalah 10,000 RPM dan dia punya RPM kat maximum torque dia adalah 7,000 RPM. Dan ni kat bike, tangki dia 14 liter je. So memang kalau nak jalan jauh tu korang kena sentiasa rajin isi lah. Jadi kalau kita nak compare V3 dengan V4, memang korang tengok design dia lain gila lah. Okay, because daripada V1, V2, V3 dia memang seat dia straight je. Tapi ni dia ada macam step up sikit lah, macam sport bike sikit. Dia tak ada cross breed antara motard dengan naked bike. Dia memang naked bike punya design. Korang tengok design dia kan, dengan step up seat dia, dengan seat dia
Dengan dia punya handlebar dia macam rendah sikit, dengan dia full pedal, I rasa lah macam dia ke belakang sikit. Tak tahu lah kan macam mana. Mungkin tengok juga ketinggian korang, kaki korang macam mana. Bagi I memang lain daripada V3 lah. Memang dia lain gila. Cara posisi korang bawa dia akan change, akan tukar cara korang punya experience apabila bawa motosikal ini. Okay, beberapa perkara yang stand out gila antara motosikal ni dengan predecessor dia ialah paling ketara sekali. Korang tengok dia punya meter. Meter ni 5 inci. Meter yang V3 3 inci. Ini antara satu benda yang paling ketara sekali. Korang tengok memang nampak all information kau ada kat sini. Dan kali itu perkara kedua yang paling ketara ialah dia ada cruise control, bhai. Ada cruise control. Ni motosikal naked untuk bawa daily tapi ada cruise control. Maknanya untuk highway pun lagi senang. Dan perkara ketiga, kau nampak ni speaker ni? Ni bukan untuk dengar music tau. Ni untuk dengar exhaust korang. Okay. Pasal korang tengok exhaust dia biasa je. Exhaust dia kat sini biasa je, kontot je. So dia clean look tau. Dia tak ada benda yang terkeluar belah kiri belah kanan. Dia memang clean je belah bawah sini. Bagi I tak berapa suka lah design exhaust dia. Tapi ini paling I suka. Jom kita belanja sikit dia punya bunyi dia kan. Bunyi dia tak fail, bhai. Bunyi dia best. Dan korang boleh dengar bunyi dekat sini. Full lama. Ngam tak ngam. Memang best. Okay, lagi satu benda yang I nak share ni, yang best, yang I suka gila tentang motor ni. Butang ni, yang bestnya, dia control mode Street, Sport, dan kau boleh custom lagi. Custom number 2 dan custom number 1. So korang boleh set lah kau punya power delivery dia nak banyak mana, traction control dia, slide control dia dengan dia punya lift. Jadi di sini je lah kita punya review tentang motosikal MT-09 2024 version 4 V4 MT-09. Okay, motosikal ni daripada MT series iaitu Master of Torque. So nama dia pun dah beritahu korang lah macam mana karakteristik motosikal ini. So bagi saya lah ni motosikal semua benda dia bagi lah. Dia ada comfort juga tau. So tu yang bestnya tu. Dan dia handling dia sangat-sangat nimble. Dia ada slipper clutch atas bawah. So bagi saya cukup best. Engine dia paling best. Dia punya control dia paling best. Senang nak handling. Daily ride memang bagus. Seat dia pun agak comfort juga lah. Boleh naik jalan-jalan. Air naik atas ni memang tak terasa langsung. Rumah air ke nak dekat kat sini jauh juga lah. Naik bawa motor ni dah bawa around sikit. So memang bagi saya agak comfort jugalah. So boleh lah ni motosikal korang pergi jauh sikit. Bukan untuk touring, untuk touring seminggu 2 minggu macam tu. Boleh. Kalau korang gentar boleh. Dia memang comfort. Pasal tangki dia kecil je. Itu je masalahnya. Tangki dia 4 liter tu korang, kalau korang sentiasa buka gesang macam tu, memang korang akan terasa lah betapa sikitnya dia punya minyaknya tu. Because motosikal ni korang beli pun pasal korang nak bawa dengan gersang sikit lah sekali-sekala kan. Master of Torque kot, MT-09 kot. So bagi I memang awesome lah. Memang boleh jatuh cinta lah dengan motor ni. Memang bahagia lah motor ni bawa. So bila korang bawa motor ni, bagi I kalau korang dah ada experience tu, korang akan suka lah motosikal ni. Tapi untuk newbie tu, I cuma advice korang jaga-jaga sikit lah bila dengan throttle tu. Pasal motor ni Master of Torque kan, memang dia kaki wheelie lah. So jadi situ saja kita punya review untuk hari ni. Korang semua enjoy video ni. And do hit the like button and smash the subscribe button guys. Ciao.